Ada nos kurang. Okey, pelak gila sekali ni pun. Eh, tadi abang nak kat mana? Kau dah ambil belum kan? Belum, belum, belum. Direct nos punya building ni eh. Tak apa, aku ada. Try it out. Okey, aku nampak, aku nampak. Sorry, blue team sekarang keluar sekarang daripada building. Sub. What the fuck?